Nah, cerita balik. Apa bila raya 55 tu kita okey. Kita dapat maitah dengan elok masa tu. Allah Allahyarham Tuan Dr. Rahman sebagai Perdana Menteri. Sehinggalah tercetusnya 13 Mei 69 tahun 1969. Masa tu duduk mana? Masa tu saya last corporal pangkat saya duduk di Sungai Besi Camp. Ada sana lah. Selangor, saya ada di Selangor masa tu. Awal tu saya British Army tahun 56, 57 lah saya pergi. Tahun dapat 56, 57 tu Januari kami pergi dari Singapura. 7 bila Januari saya pijak kaki di Tanjung Pagar nama stesen lah. Last kereta api Tanjung Pagar. Seluar pendek lagi masa tu, tak tahu pakai slack. Masa tu umur, saya umur masa tu 16. Masa tu umur 18, 19. Orang pakai seluar pendek. Orang tu dia seluar pendek. Kira zaman seluar pendek lah. Zaman seluar pendek masa tu. Masa tu tak ada tutup orat lah. Masa tu ingat masa tu agak bau dia pun. Korang. Jadi cerita macam tu lah. Bila kita nak pergi, okay, jalan elok apa semua. Kecil pun dah kaya lah kita boleh buat. Tak baik. Lepas tu yang boleh jadi dia belah ini di atas PKM lah, Parti Komunis Malaysia. Yang betul masa-masa ni dia tak suka lah apabila pasal kita dalam parlimen tu kita saja. Dia pun ada juga masa mula-mula tu Menteri Pertahanan apa nama Tan Sri Singh. Oh, minta, Menteri Kewangan Tan Sri Singh, saya ingat dia Kesempatan mereka lah yang pergi jumpa Queen di England tu, minta kita nak merdeka. So itu kita bawa British. Itu mereka dah dulu pakat dari Parti Kewangan dia. Itu yang kita dapat merdeka. Jadi ni memang dia orang ni lain belum macam lain pada orang Melayu kita. Mereka tak berhati lah. Kita kontrol semua apa pun. Tuan Tuan Melayu tu kita tak bagi. Walaupun macam menteri yang mustahak tu semua kita buang. Kita orang Melayu kan. Tapi dia pun ada juga. Kita lenti ke macam menteri. Dia masa tu dia tak ingat. Mungkin saya tak sempat dia. Jadi kita lenti. Bukan tak ada langsung. Dia macam tak berhati. Dia tu sikit kan dia bila dia tak puas hati. Okey, pelan raya dia memang dia tak puas hati cerita dia lama dah. Gila sendiri pun dia tak puas hati juga. Kalau dia puas hati jasa dia tak puas hati. Lepas tu apabila pilihan raya tahun 69 lah. Masa tu Parti Perikatan bukan BN lagi lah. Bukan Parti Perikatan macam tu DAP tak ada lagi. Singapura PAP ada dah. Malaysia DAP tak ada lagi. Yang dia tunggu masa tu Parti Buruh Labour Party dia punya. Bahasa Inggeris Labour Party. Parti Buruh Lambang apa? Lambang campur dengan bulan sabit. Saya duk ingat. Jadi masa tu ada lah sebelum pilihan raya tu ada kacau-kacau lah. Start daripada Hatta. Dia panggil Hatta tu masalah duit macam mana saya pun tak cerita tak boleh. Yang bergaduh di Bukit Tajam. Rayu kita mati seorang Bukit Tajam. Lepas tu di Penang pun ada. Masa tu dah bunga-bunga dah. Masa tu belum 13 hari? Belum lagi 13. Tak pilihan raya lagi. Lepas tu pilihan raya. Pilihan raya pula. Parti Perikatan menang. Kita kalah 3 kerusi lah pada mereka. Kita menang 3 kerusi. Daripada? Daripada Parti Magang ni lah. Pertama buruh lah. Kerja buruk. Macam kita DAP lah. Apabila kita menang 3, mereka tak heran lah. Dalam parlimen, mereka pun dekat sama banyak. Masa tu, mereka tunjuk lah. Masa tu, apa ada berapa kursi masa tu? Yang petani masa tu, ada berapa kursi? Tak ingat. Saya duduk askar lagi, tak ingat. Dia selangor. Berapa kursi tau. Lepas tu, okey. Lepas tu, sebelum dekat-dekat pilihan raya juga kita nak hukum gantung 13
berapa belas, 12 ke 13 orang, 11 orang gitu lah. Depa ni ke kan Indonesia nak langak kita dulu konfrontasi tu Indonesia. Jadi yang mana terlibat tu semua macam Cina lah. India ada seorang tu dekat Cina. Melayu tak ada. Dia nak gantung di kudu. Betul lah nak saya pula duk sewa saya kerja sebab mesti. Kami sewa rumah di kudu. Masa tu pendek, cikgu pendek kami kecil ya pendek masa tu. Saat ni baru dua jadi jok, nak gantung. Saya tengok, saya duduk kat area tapi rumah kami. Kota JKR sini, lepas tu pakcik tu buat sikit congah kami sewa situ, RM25. Murah, mata tu gaji apa duit ya. Tengok tarik kereta api tu. Orang Cina, kopo tak sangat. Macam nak pergi serang, Changi Jaya tak jauh. Rumah saya tu. Buka tingkap tu dia, nampak Changi Jaya. Tak jauh mana. Di sini ke rumah kat orang kita. Changi apa? Changi, Changi, ah, bukan Changi Jaya, apa ni. Jaya, Pudu Jaya. Changi Jaya tengok. Pudu Jaya. Buka pintu, nampak macam ni. Oh, kena nampak dekat lah. Buka lah. Jauh dari TV sana. Macam ni lah. Macam ni tu saya duduk ingat saya duduk buat eh kita payah ingat duduk abang saya ingat kita duduk di jalan samping samping tu dah terbuka siapa boleh terkotes lah terkotes banyak orang duduk situ orang beli rumah tingkat 4 tingkat tu 4 kali 5 tingkat kami buka tingkat lah nampak pondok ni dia baru jalan kelai lepas tu tapi dah ada tengok dia kuat. Dia pergi belakang mana? Semua tempat mana orang Melayu duduk. Pertama dekat Kuala Lumpur tu, kampung Melayu lah. Kampung Baru. Pandan, Ampang. Tu tiga, apa ni, lepas Pilihan Raya? Belum lagi. Belum. Lepas Pilihan Raya dah. Dia pun menang. Lepas tu dia pun duduk belakang lah. 20 biji kereta orang belakang. Dalam tu dia cakap, Melayu balik kampung lah. Melayu balik kampung lah. Kata-kata yang dia duduk sebut. Banyak orang yang ceritanya tu. Dia tercabar Melayu kita. Sebelum tu ada orang cerita bunga-bunga lah kan jadi? Tu bunga-bunga. Saya pengalaman saya duduk Singapura. Biasa gaduh lah. Orang Melayu dengan orang Cina gaduh. Dia makhluk Nabi. Belarak makhluk Nabi. Ada pengalaman lah. Tahun 64-65. Doktor bergaduh. Orang kita tak banyak sangat lah. Mati belah-belah gitu lah. Lepas tu apabila mereka nak menang, naik kacang. Mereka nak menang belok tu dia kata Melayu banyak. Dia nak bagi sakit hati kita. Lepas tu tak jadi lagi 13 minit ni. Saya kata ni macam ni boleh gaduh ni. Saya kata ni cara dia duduk kutuk kita kan. Takkan kita boleh tahan kan. Sebab dia buat satu penyapu besar tu macam bandara duduk sepuh. 60 dia tulis 60 dia tulis itu pula dia tulis bahasa Inggeris lah. Dia kata the big brooms to sweep the Malay, penyapu besar ni nak sapu Melayu, nak bagi kita sakit hati. Anak Hindu duk bawa buat atas lori kecil dengan jahat dia bagi. Datuk Harun jadi Menteri Besar masa tu. Royal Datuk Harun Menteri Besar. Jadi itu hari kita nak balas balik. Kita menang, kita nak tegur apa dia. Mereka kalah duduk belakang. Kita nak belakang malam ni. Macam tu lah sebab maksud dia. Jadi berkumpul rumah Datuk Harun. Orang yang dekat-dekat Pahang, Perak, mereka turun main. Mereka turun main. Kali kita aku sabi saja. Nak main pun petang tu rumah Datuk Harun. Daripada setapak di situ lah. Mereka pun belakang jalan kaki. Punya semangat daripada setapak jauh air tu. Nak main rumah Datuk Harun masa tu. Apa ada mak tak jalan rumah Datuk Harun tu. Nak jalan pun, dekat 3 km je lah. Dia 3-4 km. Rumah dia kampung baru apa? Dia kat rumah Datuk Harun ada residensi dia. Apa jalan tu? Jalan tu. Kampung baru sana. Ada apa jalan tu? Memang khas lah rumah Menteri Besar tu. Jadi mereka ni nak join lah. Nak join. Nak join dengan Nopero apa yang tu main. Nak belarak sakan malam tu. Nak balas balik minum.
nak balas balik. Depa duk belawak mana jalan kita menang kita tak belawak. Depa duk kutuk macam-macam. Poin-poin tu lah. Masa depa jalan mai tu, pada siapa? Mai tak siapa? Pakai siapa tu? Mungkin depa bayar daripada Gombok pun ada jalan tu lah. Dalam tapan tang sampak tu kunun. Dengar cerita lah. Kita ni di sebatas di Balin. Dengan botol tin dengar cerita lah. Kedai kan lalu depan tu kedai depa Balin. Yang Balin tu mungkin lah kita kata pemanggang lah masa tu. Depa Balin. Start pada itu. Setiap hari tu dah mula nak bergaduh. Mungkin bergaduh dah tak tahu. Tantu lah mula bergaduh. Lepas tu ada seorang dua naik motor. Pihak abak rumah Datuk Arun. Kata kejadian ni. Dah berlaku. Orang kita dah kenal dia. Orang kita dah kenal. Dia mana setapak dia kami daripada. Ada yang main daripada Gombok apa. Kenal di bekas setapak. Dia Gombok tu main daripada Pahang apa. Oh, dia berapa semua. Perak tu. Apa nama. Geng-geng Banjar apa yang dia pun turun lah. Tapi hari itu kita nak belarak. Kita tak buat nyata. Memang dia tak boleh buat nyata. Cuma kita bawa buluh. Tapi buluh tu sebenarnya buluh roncik. Jadi ujung tu kita buat bendera. Tak pergi nampak tajam. Jadi dia bawa mana boleh berjalan tu. Bawa seorang satu. Itu cerita dia. Apabila jadian itu lah. Cerita pun orang panjang lah. Dalam buku tu Tengku Rahman pun tulis betul ya. Tengku Rahman karang tu 13 Mei tu. Lalu lah satu kereta. Dah dengar-dengar kata orang kita kena. Satu kereta ni keluarga lah Cina. Kalau tak silap anak tu orang tu dia lagi bini. Dia pasang. Saya dengar lah tu lah. Mana tu duduk langkir? Tak, kami tak tahu mana-mana ni. Langkir saya baca buku tu kot tu. Tengku Rahman karang 13 Mei. Desa 13 Mei. Desa itu lambak mana kampung, dekat kampung baru rumah Cina dua tingkat tu bakar habis. Kedai-kedai lah dah lah. Setayak dah tu dah mula lah rusuhan tu. Oh no, jalan kerinci apa semua sama dia korok blok habis. Pertibai siapa lagi siapa pertibai kami yang betul hari tu patut gaji. Kami gaji dua minggu kali tak jadi gaji tu apa ya. Allah nak tidak budak-budak bujang ni banyak keluar boleh duit. Tak boleh duit masa tu. Dia ada bujang dia RM80 orang. Tak boleh kerja tak keluar. Tak keluar, tak ada duit. Tak boleh RM80-90 itu. Apa tak keluar? Tak jadi gaji itu saya duit ingat. Kebetulan. Oh, kebetulan tak. Itu ada aku bank silap apa-apa. Tak dapat gaji. Duk esok lusa semua boleh. Jadi jadi 13 ni apa kat seminggu pula kat 2 minggu pun boleh duit tu. Tak berarti banyak dah mau deploy tu keluar habis lah. Dia arahan apa? Pada tentera. Arahan tu daripada memanglah dia apabila kejadian macam tu dah jadi kaca bilau macam tu. Tunggu Rahman bercakap suara dia dalam sedih lah dia cakap tu macam dia teriak. Dia istiakan darurat. Ikut undang-undang dia apabila darurat tentera akan ambil alih. Masa tu polis pun tak ramai. Polis masa tu tak ramai. Polis masa tu seluar panjang lah, lah. Tapi tak macam biru lah ni. Dia pakai seluar koko. Koko tu sikit. Bukan koko, nak kuning-kuning tu sikit lah. Baju kelabu biru muda tu. Masa tu uniform tu. Tapi tak, polis tak cukup. Tentera semua masuk. Macam kita kata, setengah company ni jaga jalan Pudu, polis station Pudu. Yang ni polis station, apa ni, mana ada polis station lah. Yang mana ada polis station kita masuk. Tujuan dia tu kita takut polis tak ramai. Kuartas tu ada lah belakang tu anak bini lah. Takut damage ni tau. Yang tu yang kita tuju betul-betul, balai polis. Berbulan nak tunggu tu, kat 2 bulan tu. Dia ada tu tak lama mana 13 Mei tu. Dia reda pula lah 2 minggu pun ya. Dia reda balik lah. Tapi masa tu saya balik cuti. Kami tiga mana dah boleh cuti lah. Balik main. Lepas tu saya balik main ni cuti minggu pun. Lepas tu nak balik ke sana. Daripada Syasyang kata pergi ke Borong-borong nak ambil taksi lah. Nak pergi
Kampung Pandan. Saya sewa Kampung Pandan masa tu. Tak duduk situ lah. Dia duduk jalan sampai. Lepas tu saya pindah Kampung Pandan. Nak pergi sana. Dia buat tak cici lah. Dia tak mahu pergi. Dia tak, mungkin dia takut nak pergi kot. Pasal sana pun jadi lah. Nah, masa tu. Tapi masa tu dah clear lah. Dah ajak kepala polis lah yang kami jaga. Yang tu nak jaga betul. Lain ada kot yang radio apa tempat mesti ada. Dan saya tahu kami ni banyak balai polis. Sampai ke Kelang tu. Kalau tempat-tempat yang simpan senjata lah. Haa, tempat-tempat yang balai polis semua ada senjata. Kita takut dia pun ambil senjata tu. Kita takut. Kita dah baca ni mesti jadi rusuhan kaum ni. Ini dahsyat. Macam Singapura tu. Tapi Singapura tak ada apa-apa tu. Sini lah dahsyat lagi lah. Lepas tu kita pula kebanyakan kita majoriti Melayu. Tapi kita nak diam. Sebab macam ni berlaku. Itulah cerita dia. Tengku Rahman tu menangis lah dia dalam, dalam duk cerita dia tak payah. Takkan dia rodak serius dalam radio. Dia satu masa tu lepas maghrib masa ingat. Kat maghrib masa tu pula masa senyor dia umumkan. Bawa tentera lah pula. Kami duk standby lama dah. Tahu dah benda ni akan jadi. Ready siap. Standby tak boleh balik rumah. Duk langkem semua. Duk tunggu nak panggil keluar. Terap-terap mau siap. Tahu dah akan jadi. Memang betul. Memang betul jadi. Lepas tu barulah kita settle balik. Tapi masa tu dalam edah 2 bulan tu kita. Kami duk keluar. Kayak semua menyata duk ada. Tak terap. Duk ready pegang. Tidak tak menyata. Tak nak bawa duk biru. Masa tu. Lepas tu dah jadi, dah settle balik. Dah tubuh dia yang dah aman semua. Okey dah, tak ada masalah. So, dia ada macam tu. Satu pengajaran lah kita kena ingat. Kita jangan leka. Kita duduk leka, dia jadi. Oh, terus. Terus. Oh, tak tahu. Masa tu kami duduk askar. Bukan kami kisah sangat. Kita dia kerja. Ya. Tapi dia sambutan tu okey. Saya duduk tengok. Dalam kita pun kan tahu banyak. Jadi, kita duduk askar. Kan kita ambil tahu sangat. Dia tengok okey lah, tak ada apa-apa masalah yang dia turun. Tapi berhimpun rumah dia lah. Mula depan rumah dia lah. Jalan Umeru tu. Itu ada patahan. Itulah mula. Yang jadi macam tu. Rumah dia kat mana? Tapak dia? Apa nama? Ish jalan tu. Lala dia tahu lah. Saya nak sebut tak boleh. Saya bukan, ingat bukan, boleh bayang. Bukan kampung baru? Bukan. Bukan kampung baru dia. Turun rumah dia memang residensi dia situ. Allah wa'alam. Saya nak sebut pun tak boleh. Dia dalam Kuala Lumpur? Memang di belah keluar sikit belah Kuala Lumpur lah. Keluar sikit pun tak jauh lah. Residensi tu, saya dah ingat dia cat putih rumah. Macam sana tu, taubat lebih kurang tu lah, lebih rendah ya. Lepas tu balik dia pun nak bakar khususan Melayu. Dia punya semangat dia pun. Lepas tu, Cina nak bakar. Dia nak bakar putusan. Dia nak bakar tu Ustaz Melayu. Masa tu dah jadi lah tu. Ayam putih, ayam bendua ke gitu. Siapa bercover? Apa tentera lah, banyak bercover itu. Tentera lagi awal, saya tahu lah. Situ nak minta tolong siapa? Atas Pudu. Pudu tak jauh orang belah itu. Belah sini. Jalan Salak South, saya panggil Salak South. Jalan tu duduk PKM. Kami duduk lalu jalan tu, PKM dulu. Memang, kalau askar tak pergi awal. Dia bagak. Bagak tu, bagak macam balai polis tu. PRC, PBU. Bagak putusan. Dah tak ada naik lagi, dia buah tangga lah. Dengan minyak, gas, berapa tin. Memang dia pun nak bagak. No, dia pun duduk tembak. Tapi elok tentera pun sampai tu. Cah sengkang. Dalam tu ada dua keluarga pakcik tu. Tu dalam putusan? Lepas tu mungkin tukar kebun. Jaga lah. Jaga gitu lah tu. Jadi kita berak lah minta tolong apa. Kan ada Melayu tu atas Budu. Bintang mana? Mungkin bintang. Kan. Jadi apabila sampai tu. Tapi yang ni apa siar sikit. Apa yang tu yang pertama? Kita cerita tak baik. Kalau tentera tak pergi kena. Mesti dia bakar. Memang dia nak bakar. Tujuan dia nak bakar. Cuba Melayu ya. Masa tu hari yang hari pertama, hari kedua tu kata gila. Hari tu juga lah kata apa isu. Tak lah. Tangan bubuh siap dah.
5 tangga daripada nak naik atas tu, minyak gas pun ada dah. Apa putusan putusan Melayu ni kat Semsi ya? Jalan Chang Su Lin. Ha. On the way ke Semsi. Ha. Berani. Tapi kita ada Melayu Cina duduk Singapura 2 kali ke 2. Tahun 64 65 saya ingat tu. 2 kali ke 2 kita tak lama kan. Kecil ya. Ha, sikit-sikit kalau mati pun ada 7 8 orang itu. Tapi ada dah bunga.